TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera, what's up everybody anda selamat menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri baik ingat sila patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan, sentiasa memakai berituk muka dan juga menjaga jarak satu meter. Baik hari ini subjek yang kita nak belajar adalah subjek kimia. Ha, saya pasti banyak pelajar-pelajar uh, yang sangat-sangat teruja sebabnya kita tahu kimia ni kan kalau kita faham dia punya apa formula dia dia punya apa panggil tu predictable of elements ah ha, mesti boleh jawab dalam eksperimen nanti insyaallah baik kita nak tahu siapa guru yang akan mengajar hari ini jom kita tengok profil gurunya hari ini let's go Okey, itu dia. Dia punya coach Chemistry is the capitalist order. Ah, tak boleh belit saya nak sebutkan. Kita minta je lah cikgu ni sebutkan moto dia. Ha, ini dia. Kita ada cikgu Rosmaliza atau lebih senang kita panggil cikgu Ija. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, cikgu. Apa coach tadi tu cikgu? Chemistry apa? Chemistry is a catalyst for lifelong learning. Ya, yeah. oh my god saya tahu hari ini mesti akan best biasa. Dalam satu jam ni kita punya pembelajaran mesti akan seronok. Baik, seronok. Seronok juga. Ah ha, SOP kita kena jaga sebab itu kami di Dedik TV melakukan protokol kesihatan jadi dengan itu, cikgu mari kita ke sini cikgu. Ha. Okey, baik. Ah ha, dekat sini kita ada Ya Allah, sepah, imagine, imagine siapa <laughs> ni meja meja siapa <laughs> ni? Okey, cikgu boleh gunakan hand sanitizer terlebih dahulu. Okey. Okay. Cikgu kat tangan tu ada tulis-tulis apa cikgu? Sajalah cikgu kimia kan menulis <laughs> je kerja dia. Ya. Yeah. Okey, kita menggunakan hand sanitizer, kita cuci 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 sehingga bersih insya-Allah dan untuk memberikan keselesaan kepada cikgu kita boleh buka cikgu. Kita punya pelitup muka dan juga kita kena menjaga jarak satu meter cikgu eh. Yeah. Ha ah, -ha. Oh terlekat. <laughs> Okey, dah kita letakkan di dalam eh saya pakai balik <laughs> kita letakkan di dalam ini dia ziplock kita ini supaya kita tak adalah campak-campak uh, je cikgu macam tu kan yeah, uh, okey baru nampak wajah cikgu Ija ni sebenarnya uh, okey cikgu uh, kita dah tahu dah kan uh, subjek apa kita nak belajar gurunya siapa tapi ada satu benda yang saya tertinggal cikgu apa iaitu pandangan pelajar mengenai subjek kimia ramai yang mengatakan cikgu susah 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 hmm. ha. itulah yang menjadi kebiasaan ya ha. tapi sebenarnya untuk menjadi seorang pelajar yang berjiwa besar dan yeah. menjadi seorang pelajar yang cemerlang dunia dan akhirat sebenarnya Aha. mindset kita dulu kena Aha. betulkan ya yeah. okay? so bila kita rasa kimia ha. Ha. itu senang yep. jadi senanglah jadinya ha mindset yang penting cikgu yes. kan? saya macam terfikir cikgu kenapa waktu zaman belajar cikgu kimia saya tak macam cikgu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mari kita tengok pandangan pelajar mengenai pandangan apa subjek ini. Eh. Mari kita tengok. Jom. Didik TV KPM Pada pandangan saya terhadap kimia, setiap kimia ini sangat menyeronokkan dan mudah untuk dipelajari. Antara tips untuk skor kimia adalah dengan memperbanyakkan membuat latihan. Hanya kerana chemistry tidak memerlukan kita untuk menghafal Tetapi memerlukan kita memahami dan mengaplikasinya dalam kehidupan seharian Yang paling penting sekali, kita harus memberi perhatian ketika guru mengajar So, I'm going to talk about chemistry today So, basically chemistry is a subject that is very very attractive If, because when you go deeper and deeper for Each subtopic you will find it super mind blowing, and it really matters if you have the best teacher, which is very manta. It will never be boring at all. That's my promise. So during my form four days, my favorite sub subtopic is uh, more concept because it is it is all about calculation, and I love calculation a lot. And my hope for SPM this year is I want to get A plus for chemistry what i had learned through this 1455 i came up with one conclusion which is chemistry is one of my favorite subjects why because it is fun i think that chemistry is really important in our life because even our own body is made out of chemical therefore i will be very happy if more students get interested with chemistry TV KPM. Ha, as you guys can see, all the students pun sangatlah bersemangat macam cikgu nya. Tapi adakah student yang sama kita akan bersama dengan mereka dalam sekolah pelan hari ini? Yap, jadi tanpa membuang masa lagi. Jom kita perkenalkan pelajar-pelajar kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Bintang Selatan, Ceras Kuala Lumpur. What's up everybody? Hi everyone. Hello. Hello. Assalamualaikum! Okay. Okay. Hari ini, Cikgu yeah. tak berseorangan. Yes. So, hari ini, kita bersama-sama dengan enam orang pelajar-pelajar yeah. Cikgu mm -hmm. yang akan menemani anda semua di rumah belajar yeah. bersama-sama Cikgu pada hari ini. Yeah. Baiklah, jom kita berkenalan dahulu dengan rakan-rakan yeah. kita. Dimulai dengan si puteri di sebelah hujung sana, uh -uh. iaitu Danisha Alia. Hai, Danisha! Okay. Hai, Cikgu. Sehat? Sehat. Ya. Alhamdulillah. Okay. Seterusnya, next one. Kita ada Yap Pelin. Yap Pelin. Hai cikgu <laughs> lah, abang. Hello, tak cihau. Sudah set lah? ha? Sudah set Sudah, sudah okay. Selain daripada okey. itu, kita ada hero kita iaitu Nabil Imran. Ya, yeah, Nabil. Nabil ada sesuatu uh, nak disampaikan sebenarnya pada hari dia ini. Dia nak nyanyi, cikgu. Tak tahulah dia nak buat apa. <laughs> Okey, please go ahead Nabil. Hai cikgu, hai abang. Hello. Hai bro Akmal. Yes. Nama saya Nabil Imran bin Ruslan Pang. Uh -huh. Kami dari sekolah SMK Seri Bintang Selatan Kuala Lumpur. Right. Ah. Itu je. Itu je. Saya tak boleh datang so, datang. Kita nak tanya. Ah. Nak main lontar-lontar Sebenarnya pada hari ini uh, uh. Nabil ada popcorn Dia nak lontar kepada siapa Nabil? Uh, uh. Oh, kita lontar ke Rashid bawah uh, Mana? Okey Rashid di bawah Okey okay. Hello Salam sejahtera Dan abang Hello Nama saya Boleh panggil saya Rina oh. Saya harap semua sehat hari, sehat hari ini Sehat Rina sehat Rina? Sehat Alright Cool Okey Next one We have Rishiram Yes, kita ada hero pecut hello. sekolah sebenarnya. Dia oh, sprinter. sekolah. Splinter. Yes, sprinter. Oh, Usin Bok. <laughs> Okey, teruskan Rishi. Ya. Yeah. Okey, hello abang. Hello. hello cikgu. Nama saya Rishi Ram dan dikenali sebagai Rishi. Mm -hmm. uh, that's all? itu saja. itu saja. okay. Alright, last one. Winnie, right? Ah. Uh. Hello, hello teacher and apa Amal. Hello, how are you, uh, Winnie? Uh, I'm fine. You good, ah? Huh? All right, okay. Yeah. Cikgu, <laughs> Yeah. As we guys can see lah Kan kita nampak semua all the students ni cikgu Mereka dah excited dah cikgu yeah. Sa Dan saya juga rasa apa tau cikgu Saya dah boleh berhenti daripada date TV Cikgulah mengajar Cikgulah host Cikgu buat semua cikgu Sebab okay. bukan apa cikgu Cikgu punya semangat tu saya suka Alhamdulillah uh, Saya yeah. harap momentum ni kekal lah Sehingga hujung rancangan nanti InsyaAllah Amin okay. Jadi cikgu tanpa membuang masa lagi cikgu Jom kita mulakan kelas kita bagi Subjek chemistry Atau dipanggil kimia Silakan cikgu Jom kita mulakan sekarang. Right. Okey. Guys semua pada hari ini murid-murid murid-murid akan bersama-sama dengan cikgu untuk mm -hmm. mempelajari satu topik yang dianggap sebagai topik yang susah, susah dalam inverted comma ya. Mm -hmm. Sebab Sebenarnya susah di mata, sebenarnya senang di hati. Wah, so, pick up apakah topiknya? Yes, ada pikat up line. Hmm. Okey, so apakah topiknya? Topiknya ialah konsep mole, formula dan persamaan kimia. kimia. Okey, mari kita tengok apa sebenarnya yang ada dalam topik ini. Sebenarnya konsep mol, persamaan kimia dan juga formula kimia ni adalah suatu yang memang relate dengan kehidupan harian kita sebenarnya Akmal. Mm -hmm. Cuba Akmal tengok gambar dalam paparan skrin sekarang ini. Apakah yang boleh Akmal nyatakan daripada paparan? Ini? I can see there's a balloon, there's yes. a water water bottle uh, dan juga uh, rice. Yes, ya, so apakah kaitan bahan-bahan yang ada dalam gambar ni dengan kehidupan kita sebenarnya? Ha, saya rasa Danisha dia ada jawapan. Danisha, okey kita tanya Danisha, apakah kaitan bahan-bahan yang ada dalam paparan skrin sekarang ni dengan kehidupan ya. harian kita? Uh, kita boleh makan dan minum, uh -huh. dan ada boleh bernafas. Yes, kita bernafas hmm. menggunakan udara. Oh, udara. udara. kita makan guna makanan. Contohnya beras ini adalah sumber makanan ruji kita sebagai yeah. rakyat Malaysia. Dan kita juga memerlukan minuman. Sebenarnya segala uh, yang kita nampak di skrin sekarang ni sebenarnya berkaitan dengan kimia. Sekarang cikgu nak tanya lagi sekali pada Akmal. Ha. Ya cikgu. Okey, soalan cecup emas. Okey, Akmal. Nampak this, banyak cikgu. tak beras yang ada dalam skrin sekarang ni? Apa cikgu? Apa... Banyak tak beras yang ada kat skrin Banyak cikgu satu guni cikgu. Okey, satu guni. Tapi kalau cikgu suruh Akmal mm -hmm. kira berapa banyak butir beras yang ada, agak-agaknya boleh tak? um impossible. Impossible. Yeah. That's why kita kena pelajari kimia. Dengan mm -hmm. mempelajari kimia, kita akan belajar macam mana cara saintis mm -hmm. tentukan bilangan-bilangan zarah yang terdapat dalam bahan di sekeliling kita. Right. Alright. Selain daripada itu juga, kita juga akan pelajari bagaimana saintis terangkan mm -hmm. sesuatu tindak balas yang berlaku dalam kehidupan kita. Yeah. Okey, dan pokok pangkalnya uh -huh. ini dia yang kita nak cerita pada hari ini uh -huh. iaitu kita nak cover tentang jisim relatif yang berkaitan dengan atom, molekul dan ion dan kita juga akan pelajari tentang konsep mol. Uh -huh. Seterusnya kita akan teruskan dengan formula kimia dan akhir sekali kita akan capai objektif untuk membuat persamaan kimia yang seimbang. Alright. Okey, jom kita teruskan. Ada momentum tu masih ada? Ada, cikgu. Okey, okay. baiklah. Untuk jisim atom relatif, jisim molekul relatif dan jisim formula relatif ini adalah satu idea yang diperkenalkan oleh saintis hmm. untuk menentukan sesuatu jisim bagi unsur yang ada dalam kehidupan kita. Okay. Contoh dia ialah kalau cikgu ambil satu contoh. Okay, kalau nak ambil satu contoh, kita kena tengoklah periodic table ni. Ah. Jom kita tengok periodic table ni. Okay. okay. saya rasa dekat atas meja Akmal pun ada periodic table kan? Mana cikgu? Okay. Ada di hadapan sana, dia ada kotak-kotak. Okay. Tak, belah sana. <laughs> Okey, thank you saja je Akmal ni kan. Okey. Okay. okay? Alright, so kita tengok Akmal pilih satu contoh hmm elemen yang ada dalam periodik table yang ringkas saja lah. potassium. Potassium, yeah. very good. Yes. Okey, so kita ambil potassium. Apakah, apakah formula potassium, Akmal? potassium, uh, the formula, ini. Uh, uh, Winnie, help me lah, please. <laughs> dia I forget panggil kuncu-kuncu dia. Tak apa. Alright, Rishi, boleh uh, bantu Akmal? Oh, uh, Rishi, okay. Rishi, uh. what is the formula yeah, yeah. of potassium? My man, please, do help your brother. Apakah formula cikgu. bagi potasium? Uh -uh. Ada. Cikgu. Yeah. Saya rasa... Uh -uh. Macam lupa lah cikgu. Boleh tak cikgu explain? Okay. Lupa <laughs> pula periodic table. That's why periodic table ini sangat penting. Okey, yeah. Ahmad, tolong yeah. sebutkan pada saya bagaimanakah kita nak menyatakan formula potassium. Aha. Uh -huh. Formula potassium dalam periodic table ialah yeah. K. K, betul cikgu. Yes, K. Ada K. So, K uh -huh. dan juga dia punya nombor jisim dia Na ialah berapa? 19. Okey, 19. Kita tengok dulu pada periodic table ada nombor 19 dan yeah. ada nombor 39 perpuluhan uh -huh. 093. Betul tak? Betul, cikgu. Okey, 39. So, K. Okay. So, di sini menunjukkan bahawa... Artesia mempunyai nombor jisim iaitu 39. Tetapi kamu pelajari dalam periodic table, nombor yang besar ini adalah nombor nukleon. Betul tak? Ya. Yes. Yes. Okey, ya. nombor nukleon. Nombor nukleon. Yeah. Okey, untuk nombor nukleon ini sebenarnya apa? Nombor nukleon hmm. adalah apa dia, Rishi? Aha. Nombor nukleon? Ya okay, um, yeah, apa dia nombor nuklear? Make sure nuklear. this time you correct ah if not, our teacher uh, will babab you, you know. <laughs> so, uh, nuclear number is the total sum of the proton number and yes. also the neutron number in an atom of a nucleus. In a nucleus of an atom, dia ada proton dan neutron <laughs> yang <laughs> ada dalam nukleus sesuatu atom. Okay. Jadi, untuk pengetahuan semua murid kadang-kadang murid tak sedar bahawa sebenarnya nombor nukleon ni juga adalah mewakili jisim atom relatif bagi potasium tersebut juga. Okey. Ha, okey, ini yang murid tidak sedar, okey. So, dia adalah jisim atom relatif bagi unsur tersebut. Mhm. Mm okey, seterusnya bagi molekul pula, jisim molekul relatif merujuk kepada molekul. Boleh beri satu contoh tak? Contoh molekul. Ya. Nabil? Contoh molekul yang dekat dengan jiwa kamu. Uh -huh. Molekul eh Shiger? Yes. Saya hydrogen gas? Yes, good. Okey, hydrogen gas. Uh -huh. Okey, jika kita tulis formula molekul untuk hydrogen gas ialah H2. H2 ni berasal daripada gabungan atom hidrogen yang bergabung dengan satu lagi atom hidrogen. Jadi bagaimana kita nak tentukan formula molekul ini? Kita ya. tengok berapa atom hidrogen yang ada dalam molekul hidrogen ini? Hmm. Ada berapa? Ada banyak cikgu. Ada banyak. Ada dua. <laughs> di ada dua cikgu. Okey, so ada dua. Jadi, kita tengoklah berapa jisim atom relatif bagi hidrogen. Mm -hmm. Jisim atom relatif bagi hidrogen ialah satu. Jadi, True. ada berapa hidrogen? Ada dua. dua. So, jadi, cara nak kira jisim molekul relatif ialah satu darab, dua. dua. So totalnya ialah dua. dua. So jisim atom relatif ada tak unit? Tidak ada unit. Oh, okay. Yes, tidak ada unit. Kenapa dia adalah perbandingan? Mhm. Mm Okey, jom kita lihat yang seterusnya. Untuk jisim formula relatif juga cara pengiraan dia sama, tapi untuk apa? Untuk formula relatif digunakan untuk purata satu sebatian ion. Untuk sebatian ion sahaja. Mm -hmm. Okey, seterusnya kita teruskan. Okey, sekiranya kita nak tahu berapa Jisim atom relatif sesuatu unsur yang kita tak tahu, kita nak tentukan dia. So, kita perlu buat seperti ini. Cikgu demo kan. Okey. Alright. So, di sini cikgu ada satu neraca Alright. dan cikgu ada satu atom unsur yang kita tak tahu pun jisim dia. Alright. Okey. Jadi, saintis mengajar kita untuk mengenal pasti jisim sesuatu unsur yang kita tak tahu ini, mm -hmm. kita letakkan di bahagian ini dan kita pastikan dia neraca ini berada pada paras yang sama. So dengan anggapan bahawa sebenarnya jisim X ni sama dengan jisim sebatian yang ada di sebelah ini. Mm -hmm. K okay, jisim atom yang ada di sebelah ini. So kat sini cuba kira ada berapa atom. So atom di sini yep. adalah atom rujukan yang menjadi piawai iaitu atom karbon. Atom karbon, okay, atom karbon iaitu karbon 12. Di mana? Okay kita memang tahu bahawasanya jisim atom relatif ataupun jisim sesuatu atom karbon 12 itu uh -huh. ialah 12 unitnya sebanyak 12. Ah, okay. Jadi kalau kita kira kat sini jisim dia sama uh -huh. untuk satu atom x yang kita tak tahu kemudian kita cuba kita kira ada berapa jisim. There's a 6. Yes, ada 6. Yeah. Yes, betul. So jika satu atom karbon nilai dia ialah 12, 6 darab 12 sama dengan Semestinya jawapan itu, cikgu. Berapa? 12 kali? <laughs> 12 darab 6. 12 darab 6. 12, 4, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uh, 60, cikgu. He? Bukanlah, cikgu. Ya, betul. Uh, inilah okay. sebabnya, cikgu. Saya hari ini subjek matematik, cikgu. Okey. Uh, cikgu, saya tahu, cikgu. Yes. 72. 72. Yes, good. Ah. Okey, sebenarnya acah-acah je kan tu. Yeah. Okey, saja yeah. je. Alright, yes, betul. The, yes, that's the reason cikgu kenapa saya jawab salah. Mm -hmm. Sebab so, saya rasa macam perlukan rehat sekejap cikgu. Yes, jom kita berehat dah. <laughs> Okey guys, so let's go to the canteen. Oh, canteen tak, tak buka lah hari ni cikgu. It's okay lah, kita take five dulu. Okey guys, kita akan berehat. rehat. Selepas ini kita akan sambung balik. Kita punya subjek chemistry bersama dengan cikgu Ija. Alright. Didik TV, KPM. Didik TV, KPM. 12 kali 6, 72. Betullah 12 kali... Ah, Assalamualaikum, Tahuas salam sejahtera. Masih lagi menyaksikan untuk sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, cikgu. Apa ni cikgu tiba-tiba ada konsep MOL? Yes. Okey, cuba kita tengok pada skrin hmm. ini. Yeah. Konsep MOL ni sebenarnya ibarat seperti penjodoh bilangan lah. Yeah. Kalau kita tengok di skrin ni, sebenarnya mm. kita nampak ada kasut. Mm -hmm. Berapa bilangan kasut ni? Dan yeah. apakah penjodoh bilangan bagi kasut ni? Ya. Yeah. Kasut? itu penjodoh bilangan? Ya. Kasut cikgu. Kasut. Ha. Penjodoh bilangannya ialah Penjodoh bilangannya adalah Cikgu, saya nampak Nabil nak jawab cikgu. Ha, selamat. Nabil. Okey, apakah penjodoh <laughs> bilangan bagi kasut? Ha sepasang angsa cikgu. Yeah. Ha, sepasang. Kasut. Are you sure? Betul. Okey, sepasang kasut. Okey, seterusnya kalau kita tengok ni ada satu kotak telur uh -huh. tapi kita tak nak sebut kotaklah. Uh -huh. So, kalau kita tengok berapa bilangan telur yang ada dalam bekas ni? 24 10 cikgu. Ha? Biar betul. Tu sepuluh. dalam dalam telur tu. 24 dah. Ha, 10 cikgu saya nampak. Ha. <laughs> uh -huh. Tiada 12. Okey. Uh -huh. So, ada dua lagi dah pecah. Ah, kita buat tadi kan cikgu tadi ya. uh, American breakfast. Yeah. Okey sebenarnya kalau untuk 12 unit apakah penjodoh bilangannya? Ah, kalau saya saya tahu saya nak jawab ah, cikgu. Apa dia? But Rishi ni nak angkat tangan dia nak jawab. Asyik Rishi. yeah, Rishi. Okay, Rishi. I saw you just now lah. Ya yeah, cikgu. Sure. Yeah. Okay. Apa, -apa uh, penjodoh? panggil ah. Uh. sedozen telur. Yes, yeah, sedozen telur. Eh, betul, Kalau cikgu. cikgu tanya kamu uh. semua berapa unit sesuatu zarah dalam satu mol atom? Ha, ha tu dah garu ha. kepala lah kan? Ya. Yeah. Okay, Saya kira jadi, dulu cikgu. Dah ha, kira lah. Okay, sementara tu cikgu explain. Okay, untuk satu mol bagi zarah, unitnya uh -huh. ialah sama dengan 6.023 darab 10 kuasa 23. Okay. Si betapa banyaknya zarah yang ada dalam satu mol atom ataupun molekul ataupun Ayon. Jadi, ya. sebenarnya kenapa kita perlu kuasai konsep mol ini? Uh -huh. Sebab apa? Sebab daripada bilangan mol yang kita tahu, kita boleh kenal pasti jisim dia berapa. Okey. Okey. daripada bilangan mol juga kita boleh tentukan isi padu sesuatu gas. Ajaib kan? Ya, Ia hanya dengan pengiraan. Okey, dan seterusnya ialah daripada bilangan mol juga kita boleh tentukan bilangan hmm. zarah yang cikgu tanya tadi. Okey, jadi berikut adalah beberapa formula yang cikgu singkatkan supaya kamu senang nak hafal bagi formula untuk mendapatkan jisim, isi padu dan bilangan zarah. Seterusnya ialah cikgu nak tunjukkan dekat sini, kita nak tentukan bilangan mole kita kena tengok sama ada sesuatu bahan itu pepejal atau larutan. larutan. Yes. Okey, ini adalah formula untuk pepejal dan ini adalah formula untuk larutan. Dan ada satu lagi jenis okey formula which is kita akan tentukan sesuatu bilangan mol itu satu mol sama dengan isi padu gas ni bergantung kepada keadaan bilik ataupun keadaan STP. Okey, untuk keadaan STP dia ada dua iaitu pada tekanan 1 atm dan pada suhu 0 darjah Celsius. Baiklah kita teruskan dengan yang seterusnya. Hari ini cikgu nak beri tahu tentang kelemahan oh, murid. Okey, okay, selalunya murid lemah tiga perkara ni. Hmm. Di mana murid perlu mengetahui sebenarnya jenis-jenis zarah yang terlibat dalam sesuatu tindak balas kimia selain daripada tu untuk membuat persamaan kimia, murid kena tahu bagaimana nak menulis formula molekul dan juga formula empirik dengan tepat. Sekiranya formula empirik dan formula molekul ataupun formula sebarang sebatian kimia lah ditulis dengan tepat, maka ia akan membawa kepada persamaan yang seimbang. Kalau tak tepat, inilah kesannya. Persamaan tidak seimbang. Jika persamaan tak seimbang, apa efek dia? Ha, ini menyebabkan penggunaan formula dan unit dan juga pengiraan yang tak tepat. Okey. So, jom kita test murid-murid yang ada bersama dengan cikgu. Berikut ialah panduan. Cikgu bagi dulu tips ni. Ada lima tips. Okey, ini adalah antara lima tips yang boleh kita jalankan iaitu baca soalan dengan betul. Keluarkan maklumat yang diberi. Guna maklumat yang diberi dan kaitkan dengan formula yang mana yang kita nak guna. Kemudian, yeah. once dah dapat jawapan tu, mestilah semak. Kalau tak semak, mana kita nak tentukan jawapan hmm. kita betul atau salah. salah. Okey, jom kita energize. Oh, energize. Ha, charge bateri sikit. Okey. Okay. Tentukan soalan. Okey, kita tentukan soalan, soalan satu dan soalan dua. Siapa nak jawab ni? Okey. Anyone? Ah, laju je Nabil. Okey, go ahead Nabil. Alright. Nabil, are you prefect? Okay. Ah uh, yes. yes. Oh, no wonder. Okey okey. Alright, cool. Alright. Okey, jisim kuprum adalah 1.063 darab 10 kuasa negatif 25. Uh -huh. Jadi, jisim satu atom karbon 12 ialah 1.993 darab 10 kuasa negatif 26 kilogram. Jadi, macam mana kita nak tentukan jisim atom relatif bagi kuprum? Yeah. Okey, Nabil. Okey. Teruskan. Oh, okey. Nabil. Okey. Kalau salah Nabil. Ui, dah oh. Laju dia kira. Laju Nabil. Wow. Okey okey, okay. go ahead, go ahead. <laughs> okey, kini jawapan saya. Jadi kita apply formula JAR iaitu jisim purata satu atom unsur bahagi 1/12 darab jisim satu atom karbon 12. Ah. So, okay. jadi ini ini jisim purata untuk uh, apa tu kuprum tadi. Pastu ini ini apa tu GC untuk karbon 12. Jadi kalau kita bagi dan darab dapat jawapan 64. 64. Okey, kita semak jawapan Nabil betul tak sama dengan cikgu? Yes, good job Nabil. Betul. Okey, so Uh, soalan yang sama juga sebenarnya soalan ya. yang kedua kita skip lah nanti Rishi tahu jawapan dia. Oh, yeah. oh. <laughs> jom kita teruskan dengan soalan yang lebih mencabar ya. iaitu soalan SPM. Okey okay, jom kita tengok soalan SPM tahun 2018. Hmm. Okey soalan SPM tahun 2018 kertas 2 soalan nombor 3. Okey the mass Jisim sesuatu atom adalah sangat kecil. Oleh itu ahli kimia menentukan jisim atom dengan membandingkan dengan jisim atom lain. So inilah perbandingan dia sebagaimana yang kita telah buat tadi. Hmm. Okey, jadi soalannya ialah apakah yang dimaksudkan dengan jisim sesuatu atom relatif? Ya. Okey, kemudian yang kedua adalah berikan sebab mengapa karbon atom digunakan sebagai atom piawai. Dan yang ketiga, berdasarkan rajah, nyatakan jisim atom relatif. Siapa nak jawab kali ini? Mm -hmm. Any one of you guys? Okay, right. Rina. Okay, Rina. Okay, Rina. Okay, dari Rina. Tadi mendiamkan diri ha, sekarang. Itu, itu. yes. Uh, oh, okay. Kita semak jawapan um, dia dulu. Yeah. Okay. As of for 9A, Relative atomic mass is the average mass of an atom when compared to 1 over 12 of the mass of a carbon 12 atom. Okay, okay. very good. Kita compare jawapan sekejap lagi eh. Ya. Yang kedua, right. berikan sebab kenapa why carbon atom digunakan This sebagai carbon... atom piawai. This is because it is solid in room temperature. Yes, it is solid okay. at room temperature. Dan soalan C berdasarkan rajah 3 nyatakan jisim atom relatif bagi atom X. Apa jawapan? Um, kamu? If I'm I got 24. How do you get 24? Okay, Because 2. Cause it is 2 times heavier than carbon 12 atom. Yes, so the answer is 20. 24. 24. Yes, very good Rina. Jom kita tengok jawapan okay. Rina sama ada betul ke tidak dengan jawapan saya. Yeah. Yes, totally semuanya tepat. Yeah, okay. good Di job sini, Rina. Perlu diingatkan bahawa murid selalu tertinggal perkataan anin ini iaitu jisim purata satu atom unsur dibandingkan dengan satu per dua belas daripada jisim satu karbon dua belas. Satu yeah. atom karbon 12. Seterusnya. Okey, kita challenge lagi murid yang lain. Siapa kali ini? Cikgu, saya nak jawab. Okey, boleh? Boleh, cikgu. Okey. So, ah uh, <laughs> It's okay lah, cikgu, saya bagi dekat my okay. friend lah. Siapa uh, nak jawab soalan ni? Kita anyone? bantu Akmal. Okey, please. Cikgu, saya nak jawab, cikgu. Okey, teruskan okay. Rishi. Cikgu, kita cancel Rishin. Okey, Rishin. Please go ahead. Okay, go ahead, Rishi. Oh, okay, Rishi, Rishi, Rishi uh, right? ya, yeah, abang. Okay, Rishi, Rishi. okay. Jadi di soalan dah dikatakan bahawa X reaks with chlorine to produce XCl2. Right. Jadi chemical equation dia akan menjadi X plus Cl2 menjadi XCl2. Okay. Okay. So adakah equation itu telah balance, Rishi? Ya, cikgu, sudah balance okay. cikgu. Okey, nanti kita semak jawapan dia. Boleh okay. tak kamu tafsirkan interpret the chemical equation tadi? Mm -hmm. Dalam Dan term cikgu? kuantitatif ke kualitatif? Yes, very good. Sebenarnya mm -hmm. untuk kita uh, tafsirkan sesuatu persamaan kimia, kita boleh tafsir secara kuantitatif atau kualitatif. Beza dia ialah kuantitatif okay. secara kuantiti, berapa mol bahan dan mm -hmm. berapa mol hasil yang dihasilkan dalam sesuatu tindak balas. Manakala kualitatif pula ialah apa bahan tindak balas dan juga apa hasil tindak balas. Okey, okay, kita semak jawapanlah. Okey, ha. jawapannya ialah Aha. 1 mol atom X bertindak balas dengan 1 mol klorin membentuk 1 mol X klorida. Okey, ini adalah interpretation daripada persamaan ini. Kalau tak ada nombor di hadapan tu kita consider sebagai 1 mall. Mhm. Hmm. Okay, so set okay. seterusnya. Teacher, ialah teacher, curious. teacher. Yes. You know as a ex head prefect in SMK uh, Seri Bintang Selatan Cerah Selangor, cikgu kan? Mm -hmm. I macam uh curious, cikgu. Mm -hmm. I been wondering kenapa student-student ni kan, cikgu bagi soalan dia dah siap jawapan cikgu. Ah, saya nak pergi check, saya nak buat spot check dekat boleh. rumah dia orang. Boleh, Ah, okay tak ada masalah. guys, ah, okay, I'm coming ah. Ha? Okay, alright. Yeah, okay. Kita so, pergi rehat dulu cikgu boleh? Okey, jom alright. kita rehat dulu. Anas Bian Gwanda selepas ini dalam Road to Success at 20, 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 tak sempat saya nak pergi rumah dia orang dah kena tahan Roblox kena patah balik. It's okay. Okey, cikgu. Ah, okay. next kita ada apa ni cikgu? Kau okay, saya nampak ada keterusnya. element uh, mass the number of mole. Ya, yeah, kita nak tentukan formula empirik bagi sebatian ini. Alright. Di mana telah diberi pada kamu ialah hmm. G bagi X dan juga O. So bagaimana kita nak tentukan bilangan mol simplest ratio ataupun nisbah teringkas bagi sesuatu unsur tersebut sehingga membawa kepada jawapan akhir empirical formula kita. Okey, siapa nak cuba soalan ini? Right, anyone? Anyone? Saya, cikgu. Alright, Danisha. Hey, okay. Danisha, go ahead. Ah, uh, ni jawapan yang saya dapat. Alright. Okey, uh, yang kita tahu jisim dia kita dah bagi 1.92 okey. Dengan 1.28 gram Sekarang hmm. kita nak cari uh, bilangan mol dia. So jadi eh uh, formula untuk mol adalah jisim bahagi dengan jisim molar. Saya dah bahagikan kedua-dua akan mendapat eh uh, mol yang sama 0.08. Mhm. Uh, yang kat situ dia minta empirical formula iaitu uh, formula kimia yang menunjukkan nisbah teringkas. Jadi saya telah bahagikan kedua-dua dengan 0.08. Mhm. Uh -huh. As, lepas, lepas tu saya kena dapat satu mod. Jadi jawapannya adalah x0. Eh, x o. Yes, sebabnya nisbah mol bagi x dan o adalah satu nisbah satu. Jom kita semak. Okey, ah. sama tak jawapan Danisha dengan jawapan saya? Sama cikgu. Yes, ternyata murid-murid SMK Seri Bintang Selatan ni memang terbaik. Tak tahu nak cakaplah bukan best. saya yang cakap. Cikgu, uh, jawapan Danisha dengan saya pun sama cikgu. Ya, yeah, bagus Akmal, fast learner. Ha, ah, sama Danisha? Ya. Yes. Yeah. Kita challenge lagi satu soalan boleh? Ah, sure. Jom. Alright. Okey, soalan seterusnya ialah jadual 2 menunjukkan formula empirik dan formula molekul. Tadi kita cakap tentang formula empirik saja kan? Mm -hmm. Now kita challenge macam mana nak dapatkan formula molekul pula. Oh. Okey. So state the meaning of the molecular formula. Nyatakan dulu apa sebenarnya maksud molekul, formula molekul ini. Mm -hmm. Jom, siapa nak try jawab soalan ini? Saya saya nak jawab. Yap, Peli. Siapa? Siapa? Alright. Oh, ya Peli. Okey, go ahead. Mm -hmm. This is my answer for the meaning of molecular formula, which okay. means okay. that chemical formula that shows the actual number of an atom mm -hmm. of each element in one molecule of the compound. Okey, di situ okay. cikgu nampak Pelin dia mm. gariskan perkataan tertentu dalam jawapan dia. Yeah, which is actual number yes. of atoms. Yeah, actual number of atom of each element mm. in one molecule of compound. Agak-agaknya yeah. kenapa digariskan tu? Sebenarnya itulah poin jawapan yang kita nak cari. Right. Okey, so jom kita semak. Okey, sebenarnya oh. untuk menentukan atau menyatakan maksud, kita kena memberi tahu tentang formula itu adalah apa dulu? Okey, formula yang kita nak adalah formula molekul bukan? So formula molekul ialah apa? Description dia ke kemudian diikuti dengan description. Dia adalah apa? Dia adalah formula kimia. Formula kimia yang macam mana? Dan kita baru describe iaitu dia menunjukkan bilangan sebenar bilangan sebenar atom yang ada dalam sesuatu unsur dalam satu molekul sebatian. Ini adalah trik untuk mendapat jawapan yang betul. Kita kena fokus kepada poin pentingnya. Okey, seterusnya macam mana kita nak tentukan jisim molekul relatif bagi sebatian W. Sedangkan dia bagi adalah jis eh, sorry, jis jisim molekul relatif diberi. Okey, kita nak cari formula molekul. So, untuk ini kita kena letakkannya dalam formula ini. Okay. So formula ini kita letakkan dalam satu persamaan. Okay. satu persamaan yang menunjukkan total bilangan atom dan juga jisim atom relatif bagi setiap satu itu adalah mewakili jisim uh, molekul relatif bagi sesuatu bahan tersebut. Hmm. Jadi, kita total upkan semua berapa bilangan atom yang ada kemudian samakan dengan jisim molekul relatif okey dia kena darab dengan pekali ni pekali ni yang kita nak cari sebab inilah yang akan menentukan berapa formula molekul dia right seterusnya formula molekul kita darab balik dengan pekali yang kita dapat ni which is pekali yang kita dapat akhirnya ialah 2 2 jadi formula molekul dia ialah C4H8 dan O2 2 okey So, seterusnya. Okey, untuk soalan ini. Okey, soalan 8. Okey, tumbuhan hijau menjalankan proses fotosintesis untuk menghasilkan glukosa. Jadi formula molekul bagi glukosa ialah C6H12O6. Apa maksud formula molekul? Tadi pun kita dah explain. Formula kimia yang menunjukkan bilangan sebenar sesuatu atom dalam unsur dalam sesuatu sebatian. Sebatian. Okey, seterusnya formula empirik pula. Kita nak formula empirik. Formula empirik ni apa? Formula empirik ialah formula kimia yang menunjukkan nisbah paling ringkas sesuatu atom. Jadi kat sini ada C6 H12 dan O6. Kita nak ringkaskan dia. Macam mana kita nak ringkaskan dia? Kita akan ringkaskan dia dengan kita bahagikan semuanya kepada 6. Okey? So bila kita ringkaskan dia jadi berapa? Aha. C Okey, enam bahagi enam, dua belas bahagi enam, enam pun bahagi enam. So, dapat C, H, dua, O. Inilah formula empirik. Formula yang menunjukkan nisbah paling ringkas bagi sesuatu atom unsur tu dalam sebatian. Now I know teacher. Ah, Good. okay. So, seterusnya, yang kat sini kita nak tafsir lagi sekali maklumat yang diberi di dalam soalan ini. Okay, tapi cikgu rasa penatlah. Cikgu ha? nak minta bantuan daripada murid-murid explainkan boleh Please. tak? Please. Ah, siapa? Eh, cikgu Anywhat? saya nak jawab. Okey, ah, okay, boleh-boleh ah, okay, okay. Okay. Winnie. Teruskan Winnie. Okey. Er uh, so so uh, from the equation you can see. Okey, ah ah that. Ah, okey okey. Ah, okey. So from the equation, you can see the reactant. Okay. The reactant is carbon dioxide and water, mm -hmm. and the product is glucose and oxygen. And you can also know that six moles of carbon dioxide react with six moles of water to produce one mole of glucose and six moles of oxygen gas. Okay, okey so, so the answer sama. Yeah? jawapan wini ada semua adakah Alright. sama dengan cikgu yes bahan tindak balasnya terdiri daripada gas karbon dioksida dan juga air itu adalah bahan yang bertindak balas mm -hmm. Okay, so jawapan wini tadi tepat seterusnya apakah hasil hasilnya yeah. ialah ini adalah glukosa dan ini adalah oksigen, oksigen. jadi itu adalah interpretasi dari segi kualitatif Okay, bahan dan hasil tindak balas. Kemudian sekarang ni kita nak interpret dia dari segi kuantitatif pula. Kita tengok nombor pada pangkal formula ini. So, kalau tak ada nombor, maksudnya dia adalah satu mol. Okay, satu mol karbon dioksida bertindak balas dengan enam mol air untuk menghasilkan satu mol glukosa dan berapa mol oksigen? Berapa mol oksigen? Enam. no. Okay, very good Akmal. Right. Okay, seterusnya. Okay. okay Students, are you guys okay? Still on on track, right? Okay, cikgu berharap yes. murid-murid yes. di rumah juga okay. masih lagi yeah. uh, dengan momentum yang yeah. sama. Ya. Cikgu okay. saya nampak tadi Rishi dah menguap, cikgu. Ha? Huh? Ya yeah, betul. <laughs> okay. No lah, I'm joking. <laughs> okay, seterusnya ialah kita okay. nak cuba soalan ini pula. Okay, yeah. soalan ini adalah berkaitan dengan paku besi yang terdedah kepada udara dan air. Mm uh -huh. So bila paku besi terdedah di kepada udara dan air, ia akan menghasilkan karat. Okay, formula karat itu apa? Ferrum 3 terhidrat. Inilah formula karat yang kita selalu tengok tapi kita tak tahu pun formula dia apa. Now hari ini kita belajar formula untuk karat. Okey, jadi sekarang ni Cikgu nak minta bantuan pelajar bagaimana cara kamu nak balance kan? Okay? Balance kan equation ini. Mhm. Mm Okey. Ha. Kita tengok. Okay. Okay. So, apakah cara untuk kita seimbangkan persamaan ini? Yep. So, bilangan atom tips dia ialah bilangan atom yang ada di sebelah kanan ini, kiri ini sama dengan bilangan atom yang ada di sebelah kanan. Okay. okay. Jadi, apakah jawapannya? Yup. Okey. Ha. So, ada siapa-siapa nak cuba? Anyone volunteer? Alright, ya okay, Peilyn. Sila kan. Okay. Saya dapat saya dapat jawapan x ialah empat, y okay. ialah tiga dan z ialah dua. Wah, so fast ah! You calculate. How come ah? <laughs> okay, good job, Pelin. Alright, okay. good job ya Pelin. So, macam mana cara kita nak balance kan? Kita letakkan nombor ni selepas kita kira so bilangan no, bilangan atom ferrum di sebelah kiri dan bilangan atom ferrum di sebelah kanan. Ya. Yeah. Ha, kenapa cikgu dah habis ink ke? Tiba-tiba <laughs> yeah, dah habis ink. Okay, kalau sini 2 darab dengan 2. So, berapa bilangan atom ferrum di sebelah kanan? Ada empat, empat atom ferum. Betul? Okay, macam mana kita nak samakan dengan atom ferum di sebelah kiri ni? Kita uh -huh. letak nombor empat di hadapan. So that's why lah, jawapan untuk Fe ini kena letak empat. Dan jawapan X ialah empat. empat. Okay, kita ulang perkara yang samalah untuk Y dan juga Z ini. Pastikan bilangan atom-atom atom di sebelah kanan, kanan sama dengan kiri. Okay. Barulah balance. Okey, oh. seterusnya. Okey, ini adalah soalan yang berkaitan dengan nyatakan bilangan mol ferrum yang mm. diperlukan untuk menghasilkan satu mol ferrum tiga oksida terhidrat. Okey, untuk kali ini, kalau kita buat equation tadi, nilai x, nilai y dan nilai z tadi salah, mm -hmm. so automatic ia akan memberi kesan kepada soalan ini. Oh, okey. Okey. Okay. So, jadi, macam mana cara kita nak tentukan bilangan mol bagi ferum yang diperlukan untuk menghasilkan satu mol ferum tiga oksida terhidrat? So, jawapan dia ialah apa? Ya. Kita tanya murid kita. Ya. Yeah. Which one Anyone? teacher? Yep. Anyone uh, volunteer? Saya. Okey, Nabil. Alright, Nabil. Okey. Sekejap saya tulis jawapan ni. Eh. Oh, che, okay. baru nak tulis eh. <laughs> Okey, Nabil. Okey dah. Alright. Okey, jadi ini jawapannya. Nabil belakang okay. sikit okay. Nabil kertas tu Nabil. Belakang okay. sikit kertas. Okay. Okey, ke kanan dua. sikit, ke kanan, ke kanan. On your ah, okey, just nice. Yes. Good. Yes, okay. okey, okay. jawapan dia ialah 2 mol ferrum. Yeah. Okey, alang-alang dah nampak dah. Nabil ni memang cepat dekat <coughs> dah kira. Nabil, dah mana ada boleh jawapan tahu, dah. So, cepat soalan nombor 3 tu apa Tengok dia, nak? Dah. dah cabar saya Wah, dah ni. Belum miracle. lagi saya so, nak explain. Explainlah. Ha. Ah, go ahead. Okay. Jadi jawapan dia dua sebab uh, kalau kita tengok uh, chemistry question yang diberi tadi ada nombor dua kat depan hydrated iron 3 oxide tu. Okay. Uh, dua tu bermaksud uh, bilangan mol yang ada pada uh, chemistry question tu. Uh. Okay. Good. Okey, teruskan dengan yang ketiga. Cikgu nampak dah ada jawapan. Alang-alang kamu yeah. dah explain nombor dua. Explain it's, lah nombor it's tiga like sekali. Mind blown lah macam dia beritahu. <laughs> Okey, jadi kita ambil chemical equation untuk hydrated iron 3 oxide tu. Lepas tu kita uh, ambil RAM untuk setiap unsur semua ni. Macam untuk param, untuk oksigen dan juga untuk air. Kalau untuk param ialah 56, oksigen 16, hidrogen uh, ialah satu dan oksigen ialah balik 16 so jadi kita just ambil uh, apa tu nombor RM tu dan darab berapa bilangan atom yang ada hmm. dan kita akan dapat jawapan ni 178, 178 ya 178 tak ada unit kena bil uh -huh. tak ada cikgu kenapa tak ada unit ya sebab ini uh, ia adalah persamaan dia tak ada unit Okay, dia tak ada unit sebab dia adalah jisim formula relatif. Okay, sebab dia ada ferrum. Okay, di ini adalah formula ferrum dua oksida terhidrat. Okay, jika ferrum dua oksi, ferum tiga oksida terhidrat. Okay, ferrum tiga oksida terhidrat ni dia punya jisim jisim formula relatif ni adalah kita kaitkan dengan Tadi yang kita bincangkan tadi, kita kaitkan dengan berapa kali dia lebih berat daripada 1 per 12 same satu atom karbon, 12. Jadi, bila kita buat perbandingan, tak ada unit lah. So, that's why jawapan dia tidak mempunyai unit. unit. Okay, okay, next. Okay, inilah jawapannya. Yeah, but, okay. cikgu, I still lagi mind belum Macam mana Nabil boleh tahu soal jawapan nombor tiga tu? Okay. <laughs> ha. Okay, last kali kita challenge lagi ha. satu soalan. Tapi sebenarnya, uh -huh. cikgu rasa soalan tu, ha. cikgu simpan dulu. Eh, why, why okay. cikgu? sebab cikgu rasa cikgu nak ceritakan tentang lah, iaitu cikgu nak minta kamu renungkan dulu okay. satu perkara. Okey, tadi a uh, Akmal cakap, Akmal yeah. kata uh, sesi ni menyebabkan rasa macam mind blowing sangat-sangat dengan murid-murid cikgu kan? Ya. Yeah. So, sebenarnya inilah rahsia dia. Apa okay. duration okay. exercise ke cikgu? Yeah, cikgu akan <laughs> pastikan murid-murid dan selalu ingatkan mereka bahawa bila belajar ni biarlah kita santai je belajar. Ah, Okey okay. dan tadi cikgu nyatakan objektif pembelajaran betul? So objektif kita kita dah capai iaitu kita nak belajar tentang jisim atom relatif, jisim molekul relatif dan jisim formula relatif. Dan pada yang masa yang sama selepas kita tentukan jisim-jisim relatif tersebut kita juga dapat tentukan bilangan mol dan daripada bilangan mol juga. Kita juga dapat menulis persamaan kimia dan juga menulis formula kimia yang tepat. Right. Okay? Okay. So, inilah yang menyebabkan bila kita belajar santai, kita capai objektif akhirnya inilah yang kita akan dapat. Kita dapat jawab soalan tu dengan strategi yang betul. Okey. Okey, inilah rahsia mereka. Yes, cikgu, saya nak kongsi lagi satu rahsia cikgu. Nak mm -hmm. apa yang lagi santai cikgu? Okey, saya nak tahu juga tu. Kita kena rehat dulu cikgu. Yes, jom. Ha, lagi kita lagi saya beritahu cikgu eh. Oh. Oh, alright, kalau ada rasa mana, kita nak santai-santai dulu. Selepas itu akan sambung balik dengan kelas kita bagi subjek kimia semua dalam road to success SPM 2021. Okay. Didik TV KPM TV KPM Alright masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmalzi dan juga pelajar-pelajar hebat daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Bintang Selatan Cheras Selangor. Guys semua okey? Are you guys okay? Alright. Apa nak habiskan sesi sekarang? Relax <laughs> dulu. <laughs> uh, Okey, cikgu apa lagi kita uh, cikgu nak kongsikan kepada pelajar-pelajar uh, yang sedang menonton ni, cikgu. Okey, baiklah terima kasih. Okey, di kesempatan ini cikgu mm -hmm. nak nyatakan satu perkara je, uh -huh. iaitu kita sepatutnya sedar bahawa sebenarnya learning is about collaboration, not a competition. Yup. Okey, ini adalah salah satu daripada kod yang cikgu selalu juga ingatkan kepada murid. Okay, mm -hmm. jangan kamu Belajar semata-mata nak mengejar bilangan A plus itu dalam sleep exam sahaja. Ah. Okay, tapi yang lagi penting ialah proses pembelajaran yang dilalui itu melalui collaboration. Kamu berkolaborasi dengan murid, kamu berkolaborasi dengan guru dan juga... Siapa sahaja yang ada di persekitaran kamu itu adalah proses dan pengalaman berharga dalam mendapatkan ilmu pengetahuan. Ah, cikgu, cikgu pernah tanya tak kepada mereka, orang nak jadi apa nanti bila dah habis SPM? Eh, okay, jom kita tanya mereka. Yep. So Nabil. Ah. Yeah. So you nak jadi apa sebenarnya Nabil? Saya yeah, nanti nak masuk U, saya nak ambil bidang scientific engineering. Woo. Wow, alright. Cool, cool, cool. Okey, dan cita-cita awak -cita adalah pelakon. Saya pelakon. dah lama bercita-cita ah. nak jadi astronot. Wah, amin. InsyaAllah, the next Insya Dr. Syed Muzaffar. Ya. Amin. Okey, next one, Nabil. Eh, next one, ah. Nabil pula. <laughs> Kita tahu Nabil dah tadi. Okey, next one, uh, Rishi. Uh, Rishi. Saya tahu dia nak jadi apa, cikgu. Dia nak jadi the next Usain Bolt. Wow. Ya. Yeah. <laughs> Atau okay, kita tanya Rishi, Rishi okay. nak jadi apa sebenarnya Rishi? No. Mm -hmm. oh, uh, saya nak jadi seorang zoologist. Wow. Zoologist. Okay. Nice. Okey okay, yes. okey cool cool. Okey bidang yang berbeza bukan? Ya, yeah, tapi that's cool it. cikgu. Yes, betul. So yeah. that's why bukannya kita nak satu proses pembelajaran ni, kita nak hasilkan doktor je. Kalau hmm. ramai jadi doktor, siapa yang nak jadi pesakitnya? Ya. Uh, uh, siapa nak jadi host juga? Yes, betul. <laughs> okay, okay, so ada next. pelbagai kerja. Yep, yeah. Next one. Uh, ya, yep, Pelin, what's your ambition? Err... Uh. Saya nak jadi doktor haiwan. Oh, oh dia boleh kawan nanti dengan Rishi yeah, nanti. Ya, sebab itu dia duduk dekat-dekat. Dia lekat akan kerjasama nanti. Ha uh, -ha. Uh. Okay, okay, okay. I'm wishing you all the best, Yap Pelin. Ha. You ada bela kucing ke? Ada bela any pets dekat rumah ke? Ada, ada. You bela apa? Anjing. Ah, mesti comel kan? Ah, uh, okay, okay. Alright, next one, Winnie. Um, I want to be a designer. Oh, fashion designer? I'm um, not sure yet. I'm oh, not sure yet. <laughs> yeah. I see. Okay, okay. So, uh, fashion designer, chemistry, okay lah. <laughs> ada ya? juga satu kejaya baru sekarang ni, iaitu ah. design thinker, design oh, juga. Yeah. Seorang so, pemikir yang design sesuatu. Yes. Winnie, what's your what's your favourite brand? Yeah. Are you more uh, to like? I don't have favourite brand. <laughs> ah. Okay, okay. I don't have... Okay, okay. Yeah. Alright. Uh next one from Danisha. Uh cita-cita saya nak jadi doktor bedah. Oh, yes. okey. Ini memang okay. ada relate okay. dengan chemistry je kau. Ha, yes. Okey yeah. dan last sekali. Yep. Rina. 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 I want to be a the... Yes. Okay. I want to be a neurosurgeon. Neurosurgeon. Oh, neurosurgeon. Yes. Wow, okay. Betapa cool, hebatnya cool. impian mereka Dan kita sama-sama doakan Semoga impian yang yeah. diletakkan ini mm -hmm. Dapat dicapai dengan jayanya yeah. Cikgu yang penting nanti mm -hmm. One day cikgu kan Bila kita ada anak nanti kan Kita tak biar risau nak masuk zoo tu Secara percuma cikgu yeah, Sebab betul dekat situ ya. nanti ada Rishi <laughs> dengan juga Yapelin Mereka ada bekerja dekat zoo negara tersebut Okay <laughs> Okay cool cool so, Alright Uh -huh. Alright. So sebagai pengakhir kata, uh -huh. okay, kita teruskan dengan Mhm. slide yang terakhir ini yeah. iaitu apakah yang telah kamu pelajari daripada sesi ini? Kita nak wrap up dah sekarang ni. Ah, huh, finish okay. already kah? Yes. Hayah. <laughs> Why so fast? <laughs> okay. okay. Masa sangat mencemburui kita. Betul cikgu. Okay. siapa nak share dulu apa yang kamu dapat daripada sesi pada hari ini? Ya. Yeah. Short and sweet. Saya cikgu. Alright, Nabil. Go ahead. Okay, saya, hari ini saya pelajari Okey, Okay, masa untuk habis Nabil. Terima kasih. Oh, <laughs> no, no. <laughs> okay, teruskan Nabil. Okay, saya pelajari bahawa untuk menentukan jirim sesuatu atom yang kecil itu, kita boleh tentukan dengan membandingkan jisim atom tersebut dengan jisim 1 12 atom karbon-12. Okey. Okay. So itu. itu adalah refleksi yang dia dapat. Ya. Okey, how about the others? Orang mm -hmm. lain pula, apa lagi a uh, key point saya yang cikgu. kamu dapat? Okey, silakan. Okay. Uh, kesimpulan saya pula ialah a uh, relative atomic mass, mm -hmm. relative molecular mass, relative formula mass dan molar mass can be obtained from the nuclear number at the periodic table. Yes, betul tu. Ramai murid dia tidak sedar yang tadi masa mula-mula cikgu explainkan tadi, yep. nukleon number ni sebenarnya dia memberi tiga maklumat. Yaitu yang pertama, nombor nukleon, bilangan proton dan neutron, dia juga memberitahu kita tentang jisim atom relatif mm -hmm. dan ada satu lagi maklumat yang diberi, Apa dia? iaitu jisim molar. Dalam oh. satu mol ada berapa jisim sesuatu atom unsur tu? Okay, ah. tapi nilai dia tetap sama. Nilai dia 39. Dan beza dia ialah ah. untuk nombor nukleon tidak ada tidak ada unit. Tidak ada okay, unit. Itu sahaja. Okey, baik. Saya rasa mungkin tadi uh, masa pun tak cukup. Eh. Saya pasti ramai lagi nak nak bercakap. Tapi it's okay nanti maybe next session lah. Eh. Cikgu, mungkin uh, secara ringkas lah cikgu kan. Apa yang cikgu boleh beritahu kepada mereka mengenai subjek kemisi? Apa yang mereka kena buat? Adakah banyakkan latihan ke? Atau macam mana sebenarnya cikgu? Chemistry is about kita mempelajari sesuatu itu dan kita praktikkan itu mm -hmm. yang pertama. Kalau kita belajar kita tak praktikkan kita yeah. buat, tak buat praktis atau ataupun tidak buat latihan. Mm -hmm. So is about macam proses pembelajaran tu tidak bermakna lah itu yang pertama. Mm -hmm. Yang kedua ialah kita kena go deeper sesuatu oh, okay. yang kita pelajari kita kena relate dengan aplikasi dalam kehidupan harian dan apa mm -hmm. apa kelebihan ilmu yang kita pelajari hari ini untuk digunakan pada masa akan datang. Alright, thank you so much cikgu dan juga students from SMK Seri Bintang Selatan Cerah Selangor. Thank you so much guys. I'm wishing you all the best, okay? Dan mendapat keputusan yang cemerlang. Jadi sampai di sini saja saya rasa hari ini cukup. Orang kata seronok, cikgu, kan? Uh, <laughs> kita mempelajaran ini. kita akan jumpa lagi. Saya Akman Azri. Bye-bye! TV nice. KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera Saya Nur Fazilah uh, Binti Talib Ibu kepada Nabil Imran Daripada SMK Seri Bintang Selatan uh, Di sini sebagai ibu Saya mendoakan uh, Anak saya uh, dan pelajar-pelajar tingkatan 5 khasnya daripada sekolah menengah kebangsaan Sri Bintang Selatan dan uh, yang akan bakal uh, menduduki peperiksaan SPM 2021 uh, memperolehi kejayaan dengan cemerlang dalam uh, semua mata pelajaran. Uh, walaupun kita berdepan dengan pandemik uh, COVID-19 itu saya rasa bukan satu penghalang untuk mereka mengecapi kejayaan di dalam uh, peperiksaan SPM yang uh, bakal mereka tempuhi kelak. a uh, semoga berjaya semua. Sayang ayah kepada Rishira daripada Sekolah Sri Bintang Selatan. Semenjak pembelajaran online dimulakan, anak saya telah menunjukkan minat dan fokus beliau semakin tinggi dalam pembelajaran mata pelajaran chemistry. Puan Rosmaliza telah menarik minat beliau untuk mengikuti pelajaran chemistry dan beliau yakin akan dapat A+ dalam SPM akan datang. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan syabas pada Puan Rosmalisa. Terima kasih.